Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Yeah!
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Ha!